Hai, salam sejahtera semua. Selamat pagi. It's me, Jeff Ignacio, the owner of this channel, Everything Siti Nordiana. Okay, pagi ni saya nak ambil kesempatan nak react video ni. Siti Nordiana balik dari Krabi naik towing. So, I'm not sure what's going on. Dan saya pun excited because I have not watched this video yet, of course. Or else, buat apa nak buat reaction kan? So, now I am going to react to this video. So, if you have yet to watch this video, jom sama-sama kita saksikan. Tinggi, I think you talking about Ryan. Memang Ryan is very tall ya. Yeah. Oh, oh, so cute. Atas sadai dengan tol so tapak. So nice, Ryan hold mama's hand. Tu dia, jomlah kita melapak ya balik. Lama. Hi all. Okay, sekarang ni Kak Nana berada di Bukit Kayu Hitam. Kita orang Awi. Pergi masuk ke Hat Yai dan Krabi menggunakan kereta sajalah. Okay. I wish to try this one tapi yalah tak boleh lagi ada peluang kan. Dan kalau nak pergi pun kena ada kawan ramai lah. Proses tak boleh seorang. Ya, nak kau balik. Proses tadi macam mana? Smooth ke tak? Tak apa ya, tak apa. Proses tu okey tak? Sopan je Ryan. Dia tengah tunggu Uncle Mael. Cakaplah Ryan. Anak. Ah. He is shy. Kita tengah tunggu Uncle Mael. Kita tengok siapa ni? Driver kita siapa? Tak ada. Ni kan vlog mama. Kiawi cakap dia nak masuk dalam vlog mama. Tak, Ryan nak mama. Tak ada mana ya. Aduh, so mati lah. Driver kita untuk sampai pick up kita. Is he really shy? Mana kata Ryan kena jadi. I think Ryan is shy in especially around this area. However, dia tak akan segan punya kalau dia among his peers ataupun dikelilingi kawan-kawan dia ataupun cousin dia lah. Cousin-cousin dia yang macam mungkin sepaya dengan dia kan. Taulah mak dia tu kan bukan siap, bukan apa ni, bukan orang sembarang orang kan. Mak dia ni superstar and then has a lot of followers especially on IG sampai juta kan, and then on I think on YouTube few hundred thousand. Yeah, so memang besar pengaruh demam. Host untuk mama punya vlog kali ni, please lah. And I like Siti Nordiana to live a life where it's still modest. Tak terlebih-lebih, you know, kawan pun kawan yang sama. Itu mama. Kompar Ryan belakang tu, comel. Aduh, yes, so cute. Aduh. Oh, okay. Oh, kat hotel. Ingatkan diorang kat macam ni. Sebilik dengan ni. Okay. Habislah, kena dengar dia membebel. Ryan. Oh, there's a mirror actually. Kena buat anak mana? Terima kasih. Laut. Mandi, so jom kita jalan-jalan dekat area Krabi ni. So depan bilik kita orang ni. Terus dalam besar adik-adik semua. I've never been to Krabi. Saya cuma sampai Pattaya. Pattaya or Phuket? I pun dah lupa. And then ada satu tempat. Pattaya kot. Aduh, saya lupa lah. Bangkok is sekali. Tak nak lah. Tak tahu, tak ingat. Tak payahlah pakai mask. Amboi mak dia ni pun. Anak dia pun nak pakai mask. Tak payah, tak payah. Better pakai ya. Aduh, pegang tangan. So sweet. Dia segar betul. Wah, ini mesti murah-murah ni. Wow. Cantik. Tahu lah. Jom lah. RM10? RM10, 100 sebab RM10, RM15. Ni dua? RM300. Dia ada buah? RM30? That is cheap. Oh my god, where is this? Mama tengah ni. 1.3 kali dengan 0.13. 100. Yang kali belajar matematik tu. 39 ringgit lah lebih sikit. Lah. That's cheap, serious. Punya tu.
And letak pun je dalam tu besar-besar macam tu. Kejap nak masuk dalam tu, kejap masuk dalam bot. Tapi video dia tak cantik keluar. Video dia macam duduk dalam air. Oh, memang betul lah, memang betul lah Kak Awin. Aduh, belum dalam bilik dah. Aduh. Pergi lah mak kau ni. Oh, the sun is the one who's taking video. Okay. Cakap pasang. Pasang kan? Boleh. Mana faham? Kau apa dah beli? Oh my god. Saya memang suka laut. Memang suka laut. Oh, really? Oh, throwback. Best dia. Saya memang suka pantai. Dulu saya tak minat pantai, saya tak minat tepi laut because saya tak nak kulit saya gelap . Tapi dalam beberapa tahun ni, rajin pula saya pergi camping tepi pantai. Rajin pula pergi tepi pantai. Saya tak ingat lah Thailand belah mana saya pernah pergi. I think Pattaya pernah, Krabi. Ya, aduhai. Phuket. I think Pattaya, Phuket. Tak ingat lah. Bangkok, maybe. Bangkok memang pergi. Ada dua tempat lagi kat Thailand yang saya pernah pergi. Krabi kot. Tak ingat lah. Aduhai. Nantilah saya check. I think Pattaya kot. Tetap. Lupa. Tidur dan anak punya topi kot. Kameraman ni kenapa muka masam je? Pen sikit kat muka. Pen dekat muka dia. Muka dia. Dah. Artis kat sana. Kalau bukan Raya siapa? Artis kat sana. Siapa teka siapa? Really? Maybe the driver? Pantai Aunang Beach. Aunang. Now heading to night market. Saya ada sini juga. Very nice kan. Banyak. I suka. Macam Thailand dia banyak yang market-market ni. Dia murah. Hai, nak market Raya nak shopping katanya. I pernah sekali tu dekat Bangkok, our last day right. Then we went to the market near the hotel. We never been there even though kita tinggal kat area tu dah 2 malam. Pergi beli lah. Nak beli pergi market tu. Bayangkan nasi dengan lauk dia tu. RM1 lebih. I punya terkejut. I kata gila murah. I was so stunned. Like my friend ni memang kuat makan. Tapi badan memang kurus jugalah. Tak tahu apa jadi. Kenapa dia boleh besar macam. Kenapa dia boleh masih kurus walaupun dia makan banyak. Apa lagi. Banyak dia tapau, banyak dia bawa dan dia habiskan because it's just too cheap. Dia, baju dia dah makin kecil. Bukan Raya nak shopping. Okay. Oh, ini memang the famous food right? Coconut shake. Oh, masuk dalam sini. Sini je. I really want to remember. Mari. Kat Thailand I dah pergi. Wow, excited tak? Ha, murah mur. Untuk Ryan nak kata nak beli t-shirt. Sini banyak. T-shirt ada. Baju-bajuan ada. Cap ni. Menarik. Korang balik. Hotel naik. Pipi. Tuk-tuk. Tuk-tuk ada enjin. Pipi pula. Pipi tu nama tu. So, kita macam concentrate. I like this. Siti Nordiana memang mampu pun bagi I untuk cover everybody. But look at her friends. Tak ambil kesempatan pun. Kawan yang baik tak ambil kesempatan pun kongsi perbelanjaan. Okay? So bila I travel pun I prefer macam tu. Walaupun kadang ada kawan, okay, I bayar dulu. Dan you must remember, you kena bayar semula lah. Yeah? Because, you know, sometimes kita banyak benda dalam otak kita. Sometimes kita akan lupa. So, it's good yang kalau kawan jenis yang saya bayar dulu tu, remind those people. Jangan nak, dia yang hutang, dia kena ingat. Tak. Sometimes it's just too many things, you know. So, kawan yang berhutang pula tu kena ingat jugalah. Yalah. Dia dah 3 pin kurang kan? Ha, betul. Aku dah bayar.
ni kat luar. Kita girls single. Oh, girls power. Anak I tidur. Oh. Yang ni husband. Husband pergi mana? Husband tak ada. Husband balik kampung. Ha, oh. Yang ni pula? Kita dah tu. Ada tu. Jadi jom kita jalan. Menikmati Krabi naik. Rupanya ada market lah kat sini. Mari. Kita tengok. Macam Krabi kau dah pernah pergi. Eh, tak ingatlah. Aduhai. Ha, inilah dia gaya-gaya. Gadis-gadis remaja. Lepak-lepak. Berjalan. Mak dipanggil. Lepas tu tak nak balik. Tak nak balik. Lepak. Makan minum kat sini. Makan lagi. Ya, nampak. Makan lagi. Lapalah. Lebar ada muka aku duduk sini. Walaupun dia punya menu ni kak kalau hitam. Nampak ke? So, jangan salahkan menu. Nah, cuba mata. Usia dah berapa dia? The next day. Sekarang kita nak pergi island hopping. So, kita ambil package private tour. Island hopping. Nice. For island. Orang pergi sini and kita orang... Sambil menonton video ni, I punya otak tengah fikir. Which... I dah pernah pergi Bangkok. Yang dua tu I tak boleh ingat. Ya Tuhan. Otak tak berfungsi, tak bergerak pagi-pagi buta ni. Sekarang baru almost 6 a.m. ya. Kawan-kawan, almost 6 a.m. Pergi kat Gajah nanti sekejap lagi. Around dalam 200 lebih seorang. Wow. Action. Wow. Ryan, please. Nak ambil ada pelakon dan nak tolong. Yelah. Tingginya ya. Apa buat? Ya. Video. TV3 live. Wow. Sebab kita naik long tail boat. Boat yang asyik-asyik je lah. Tapi boat kayu tapi kita private. Kita private. Oh, kita rasa kita orang kampung. Aduh. Yang ini kuat kamera halimunan dia. kamera halimunan. Halo. Janganlah, ambil lah gambar kita orang. Ambil lah. Cepatlah, ni set sana pula. Is this real? Cana. Ikhlas ke gelap, jangan senyum. Sopan, Ryan sopan santun. Gelap sikit. Mami, aku nak makan ubat tamu-tah. Allah. Sudah apa-apa lagi, baru kot sektor dah jadi macam ni. Diamlah. Sebab sebelah je. Tak apa. Sebab itu ada ikhtiar. Jadi akan tak adalah susahkan semua orang. Betul. Oh, baguslah dia kan. Ubat adalah ikhtiar. Betul lah. Bismillahirrahmanirrahim. Macam tukang buta. Sekarang saya akan tunjukkan tata cara untuk menggunakan jaket keselamatan. Sila berada tempat untuk anda. Bisa. Macam mana jadi stewardess? Oh, makeup Siti Nuriana on point tetap. Oh, Raya ambil dia punya ni vlog. He's a shy boy lah. Keep it that way. Because that will keep Chicken you grounded. Chicken Island, ya? Nampak tu kepala dia. Oh, yelah. Ayam pula. Ayam! Ayam. Sampai dah kat sini, kena terjun kat sini. Ayam duduk sana. Terima kasih. Is that really? Pulau ayam. Okay. Pulau ayam, Betul? Pulau ayamnya tak nak terjun tau. Okay, go. Go! Jump. Nanti. Nampak kamera. Kuasa dia ni something ah. Yelah, tak ada kan. Right. One, two. Kamera. Woo! Oh, yeah. Oh, kamera so nice. Dia. I tak berani walaupun aku, macam tu tau. Kamera aku ni mahal loh. Mahal. Ais sekarang nak turun, so tak ada video dalam air Karena nak berenang dalam ni menghitamkan kulit. A few moments later.
Tadi bukan main lawa make up aku. Aku dah habis dah. Okay, kita kat first stop ni dah nak bergerak pergi pulau kedua. Nampak pasal-pasal pandai cukup lah kan. Kita menuju. Tup air. Kita mencari tempat. Nice, weather pun best. Pergi mandi ke air ni. Kau memang tak payah pakai topi eh. Okay. It's so funny. Oh, nice. Ooh, beautiful. Wah, oh, berani. Hai, pokokan, pokokan. Mama, pokokan. Saya tak berani sangat. Ryan. Oh, nice. Ryan looks good in that lighting. That. Sampai ke pulau yang ketiga hari ni. Dah ke pulau dah. Aku tak tahulah pulau apa. Okay, kak. Meriah juga. So kat sini kita nak makan, nak berkelah kan. Yang penting, lipstick akak on point. Yes. Walaupun boleh mandi. Minas, kenapa Minas? Sedih sangat tu, kenapa? I really love Siti Nordiana because she is very grounded. She is funny, she is real. Dan dia tak kisahlah dia buat muka buruk ke apa ke, still okay. Like, tak kisah. Because I know certain people like, dia tak nak memperlihatkan sisi dia yang tak berapa nak comel, tak berapa nak okay. But, I think this is what keeps us close to Siti Nordiana because she is very real. She is showing her true self and especially among her friends, kan? Dalam dalam laut ni, dalam lagi kesan saya sayang kepada kau. Oh, tiba. Kita berkilah kat sini sambil-sambil. Kalau kawan-kawan Aida bangun, Aida ketawa kot ni dia masih tidur. Kamu dah belikan barang untuk Raya makan. Segala benda mau beli kat 7-Eleven. Haa. Ah. Okay, senang. Okay. Busy ya kak? Ya, tapi anak-anak makan. Nah, anak-anak. Semua tengah bersantai-santai menikmati pemandangan yang indah kat depan ni. So nice. Oh, by the way, mulai hari ini Aida. Ayan. Dia kan selalu kena-kena. Ayan, selalu kena-kena. Dalam lah. Apa tu? Tinggi, ayam tinggi orang kena pergi dengan ayam. Sini, sini, sini. Oh, dah ini. Dalam. So, kita pergi. Peranang Beach. Ini ada kat Tasik Kenyir. Oh, maybe the cave. Semua muka macam tak larat, eh? Tak larat ke? Do not feed monkey, ingat. Do not feed monkey, ingat tiba-tiba Ryan garuk kepala macam tu. Macam monkey tiba-tiba, tengok. Aduh, so cute. Cantik. Oh my goodness. Cantiknya. Cantik gila tempat patut lah. Kena jalan sikit. Oh. Kelas, eh? Ada kelas, kan? Tak. Kak tengah buat apa? Cubaan buat ni. Aku dah nak terapung. Pengen sekali buat pegang. Macam mana, Mam? Tak guna kaki dia. Tak guna kaki yang lain? Apa pula? Belah kaki kan dua tangan je. Tangan, tangan je macam tangan je. Tangan je. Angkat kaki, lepas tu tangan macam ni. Tangan tu. Terapung kan je macam tu. Kalau nak ke dalam tu macam mana? Kalau nak ke tenggelam, ke depan dengan tangan? Bawah. Macam ni, macam ni? Kayu ke bawah. Macam ni, macam ni? Kalau nak tak nak penang macam ni je. Jangan jauh-jauh Ryan sini. Enggak amalah kamu. Ayah main je kat sini. Kat sini je Ryan. Wow, dengar nasihat, dengar kata ibu. Very good Ryan. Yeah. No matter how old you are, okay? Always, mum is always respected best, and listen. Best sebab dia tak ada ombak. Betul. Saya tersentuh pula rasa hati tadi.
Salih saja. Masalah saja. Dah hilang dah rasa segan-segan. Ayuh Ryan. Kita tukar baju. Okay, all oh, amboi, dah orang dah. So now Mada nak pergi elephant trekking pula. Nice. Oh my goodness. Okay, next trip nak pergi Krabi, nak driving pula lah nak Krabi. Pergi sana. Empat orang kawan pun dah okey dah kan. Elephant Sanctuary Krabi. Jom tengok tu, elephant ni besar. Oh my goodness, I've never seen elephant. I've seen elephant live kat zoo, which I think I cried, you know. I went to the zoo, tak boleh mention nama zoo tu lah. And then I think in front of me was the elephant and I cried. I feel like why are they inside? They aren't they supposed to be in the wild? Macam tu lah fikiran I. I sedih gila pergi zoo. Like not only the elephants, I also feel the same thing to the other animals yang ada kat sana. Aduh, emo betul lah pergi zoo. Dan nama pun zoo kan. You nak buat apa? Dan nama pun zoo. Macam tu. Wow, lajunya dia makan. Oh my goodness, this elephant. Happy. Oh, mata dia kecil. Comel je mata dia. Oh my god. Ah, tengok. Ai dah tiri eyes dah. Ah, apalah tengok gajah pun macam ni. Okay, let's continue. Aduh. Okay. Comel ya. I don't know. I feel dia comel, but at the same time I feel kesian. About okay lah, dia dalam sanctuary macam ni, meaning dia tak terkurung dalam. Kalau macam kat zoo kan, dia akan dalam satu kawasan tu je kan. At least ni, you get to, oh so cute. Oh my god. Oh no, tengok masuknya. Oh no, sayang. Wait. Cute. Oh my god, so cute. He was playful. Oh, lesaya. Oh, ada kiri ayah. Cumi. Cantik mandi dia. He's happy, I think. Because tempat tu bukan tempat kecil tau. Ni dah nama sanctuary, meaning it's for them. You know? And I think they free to roam around and so on. Wow, sleeping. Aduh, betul kan kau ni. Hey, apa ni? Dia ada kucing. I keluar mata dah, tapi aku tahu pula memang tak betul lah tak air pagi-pagi ni. Tapi kenapa dia punya? Min, what was that? Muncung lah. Muncung. Trunk. What was that? Mainlah kita pergi makan. Dah lepas pergi macam main ada, gajah. Makan dish? Pula. Lapar eh. Itu je lah kita eh. Makan je. Makan dengan my love. My love? My love? My love? Tengok Ryan dah. Sekarang kita dekat Hat Nyai. Jalan-jalan. Cek makan dan buat aktiviti. Biasalah shopping dan sebagainya. I think I've been to Hat Nyai. Tak payah ingat lah ya. I memang dah lupa dah mana aku pergi. Okay, I check up your travel history. Let's shopping. Let's makan. So, Kak Nana pergi ASEAN Night Bazaar. Kita tengok apa yang ada dekat bazaar ni. Ryan, jom kita main permainan ni. Kalau Ryan masa kecil dulu tak boleh nampak ni benda ni. Mama, mama, mama. Mama nak main ni, mama. Jom cepat singgah sini. Sampai malam tak jalan tahu lah juga. Kita nak pergi di Garden Market. Look at
like the food. Oh, just like all this. Oh my goodness, that seafood 500. 5,550 ringgit. Banyak tu. I mean, is that murah? Tak tahulah. Oh. Saya terlupa dah apa yang nak cakap tu tadi tu. Tapi tak apa. Lupa dah ada something yang nak cakap masa I berhentikan video. Oh, yeah. Few months ago, kat bawah rumah I ni. Rumah I ni kat atas. So, nak turun bukit sikit tu, dah ada mamak. Bestnya. Boleh pergi bila-bila rasa lapar tu, pergi turun. Sekarang kita nak pulang ke makan. KL. Dan sebelum tu kita pergi jalan-jalan tu. How long? 3 days 2 nights ada they've been there. Oh, 4 days 3 nights. Di street market Hatyai. Duit ada lagi 4,000 baht. 4,000 baht. Jadi 400 jom kita habis sekali. 400. Eh. Reti. Sekali mana Santisuk market kita ni? Finas. Mana Santisuk market kita? Tanya orang jap, tanya orang jap. Ryan, mana Santisuk kita ni? Cuba cakap dengan mama. Mana? Yo, korang bayangkan kita orang pusing-pusing-pusing cari Santisuk Market. Santisuk Market dekat Google. Lala kali. Bukan Santisuk Market yang kita pergi. Salah market. Apa kejadahnya nama Kim Yong Market pula. Aku pun tak tahulah apa jadi yang kita kat, dekat sini. Mencari market tu lagi kelakar daripada shopping. Ha. Ryan lagi terhibur. Mencari market tu daripada shopping. Kan Ryan kan? Aduh, ya Allah. Akhirnya jumpa juga Santisuk Market ni. Ha. Lempang-lempung kita orang mencari dan dia. Oh, okey. Sakit hati aku. Lempang mencari jalan. Wow, looks good. Is it akhirnya big? Santisuk okay, Market? Macam market-market lain. Oh. Kita tengok apa yang ada. Tak tahu berapa lama dia orang pusing-pusing. Later. Hai, kejadian pada jam 3 pagi ni. Kita orang tersadai dekat tol Tapah. Tapah. Sebab kereta rosak. Kita betul dekat sebelum tol Tapah ni dan terpaksa di-towing sampai ke tol Tapah ni. Dan sekarang kita orang nak tunggu towing daripada insurans pula. Kita bawa ke KL. Means orang dalam towing kan? Taklah kita orang dah macam dugaan Allah Ta'ala bagi. Berkelah lah kat tepi highway ni ya. Oh, memang dalam towing. Oh, meaning you can be inside the towing. Wow, okay. Itu dia, proses towing kita dah selesai. Alhamdulillah, selamat sampai di bengkel, ya. Oh, okay. Sudah pengalaman kan, kini tumpang. Kan? Ini semua adalah dugaan. Betul. Dugaan. Eh, berapa jam naik kita tadi? Lama kan? Ya, lama lah. Aku rasa dalam 4 jam kan? 5-6 jam. Tapah is in where? Ya? Perak? Sorry. Okay, geografi ni memang fail sikit. Walaupun dekat 6 jam juga tersadai. Ooh. 6 jam ke? Rasanya 4-5 jam lah. Macam mana baby? Baby okey? Yang ini mana colour lipstick tak merah. Gorgon, what's Gorgon? Oh, dah selesai. Dah selesai dah video dia kawan-kawan. Thank you very much for watching. You have a great, great Thursday and finally weekend and then Chinese New Year to all the Chinese. Selamat Tahun Baru Cina and may you be blessed in this coming New Year.
Stay safe, everyone. Thank you so much for watching and thank you for your support. Bye-bye.